boleh pun taksi, boleh pun customer. Takkan saya nak ingat semua orang kan? Kami sini tidak ada banyak duit. Nyaman-nyaman taksi itu dah muncul balik. Tak boleh orang buat. Rasul kot seorang Datuk. Mai, peluk kau. Kau yang kau timai lupa. Kau jangan buat apa-apa isi aku. Ya, masa! Saya buat jahat. Jauh kan cuma the law. Ya, buat jahat. Mau wang for lah. Kau tolong kami sekarang. Mana tahu kami boleh bantu kamu pula nanti. Kau pergi mampus lah. You tahu sendiri lah. You ingat ini muka